Sihat-sihat. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Bismillah. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi syamil alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina wa maulana Muhammadinil mukhtar wa alihi al-athhar wa sabil akhyar adada ni'amillahi wa afdalih. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad adada ma fi ilmillah salatan daimatan bidawami mulkillah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi salatan analu bisyra hifdzal qur'ani wal amali bih warzuqni minhu ilman munira wa sallim tasliman katsira birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabika wa rasulika nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima adada ma'hada bi'ilmuka wa khatta bihi qalamuka wa ahsahu kitabuk wa radallahu ma'an sadatina Abi Bakrin wa Umar wa Uthman wa Ali wa anis sahabati ajma'in wa anit tabi'in wa tabi'ihim bi ihsan yaumiddin. Bismillah wa subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim al-azizil alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Innal huda hudallah yahdi ya alim ya khabir ya mubin. Yahdi ihdina yahdi ihdina yahdi ihdina. Allahumma aftah alaina futuhal arifin wa faqihna fid din wa alimna at-ta'wil wa at-tathbit. Rabbi yasir wa la tu'asir akrim. Rabbi tamim bi khair. Rabbi zidni ilma. Allahumma inni istawda'tuka ma 'allamtani farududhu ilayya inda hajati wa la tunsini ya rabbal alamin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du. Faqala ta'ala fi kitabil aziz wa innaka la'ala khuluqin 'azim fasatubsiru wa yubsirun bi ayyikumul maftun. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla 'an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Dan sesungguhnya engkau mempunyai akhlak yang teramat agung, maka tidak lama lagi engkau akan melihat dan mereka juga akan melihat siapakah orangnya yang gila di antara kamu semua.
Sesungguhnya Tuhanmu dialah jua yang lebih mengetahui akan orang yang sesat dari jalannya, dan dialah jua yang lebih mengetahui akan orang-orang yang mendapat petunjuk. Tersabur huraian tafsir surah Al-Qalam ayat 4 hingga 7. Hadirin hadirat, muslimin muslimat, melalui firman-Nya, wa innaka la'ala khuluqin azim, dan sesungguhnya engkau benar-benar mempunyai akhlak yang teramat agung. Imam Al-Mawardi rahimahullah menyebut fihi salasah aujah, padanya 3 makna. Ahaduha adabul Quran qalahu Atiyah. Pertamanya, makna yang pertama menurut Imam Atiyah, adab dengan Quran. Akhlak yang agung, adab dengan Quran. Al-thani dinul Islam qalahu Ibnu Abbas wa Abu Malik. Yang kedua, makna yang kedua menurut Ibnu Abbas dan Abu Malik, dinul Islam, agama Islam. Akhlaknya akhlak agama Islam. Al-thalith ala tab'in karim wa huwa zahir. Yang ketiga, maksudnya atas naluri, tabiat naluri semula jadi yang amat mulia. Dan ia mengambil makna yang zahir, yang nyata, ertinya tabiat naluri Nabi sallallahu alaihi wasallam, nalurinya naluri yang mulia, yang baik. Bukan diusahakan, bukan secara ikhtiari diusahakan baik itu. Sifat baik itu ada pada diri baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini dia. Sebagaimana para malaikat nalurinya taat saja menurut perintah Allah. Tak ada naluri buruk. Baginda sallallahu alaihi wasallam nalurinya, kehendaknya ingin kepada kebaikan. Ini saja. Ini yang disebut oleh nukilan oleh Imam Al-Mawardi rahimahullah. Di mana ayat ini memperkuatkan alasan yang dikemukakan dengan menyatakan bahawa pahala yang tidak terputus diperoleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai buah dari akhlak baginda yang mulia, berdasarkan ayat yang sebelum menyatakan wa innalaka la ajran ghaira mamnun, dan bahawasanya bagimu sesungguhnya ganjaran pahala yang tidak terputus. Sesuai dengan itu, maka akhlak baginda sallallahu alaihi wasallam adalah akhlak yang mulia. Maknanya syarat kepada ganjaran pahala tak terputus, hasil daripada itu, maka tidak lain dan tidak bukan syaratnya mesti akhlaknya betul. Kalau akhlaknya mazmumah, tercela, bagaimana nak memperolehi akal pahala yang tidak terputus, bahkan mendapat dosa yang tak terputus. Kenyataan bahawa Nabi Muhammad SAW mempunyai akhlak yang agung merupakan pujian Allah kepada baginda, yang jarang diberinya kepada para hamba-Nya yang lain. Secara tidak langsung, ayat ini juga menyatakan bahawa tuduhan-tuduhan golongan musyrik bahawa Nabi Muhammad adalah orang gila merupakan tuduhan yang tidak mempunyai hujah sedikit pun. Kerana semakin baik budi pekerti seorang, semakin jauh dari penyakit gila. Sebaliknya, semakin buruk budi pekerti seseorang, semakin dekat ia kepada penyakit gila. Buruk makin dekat dengan penyakit gila. Nabi Muhammad adalah seorang yang berakhlak agung sehingga jauh dari perbuatan gila.
Dan ayat ini menggambarkan tugas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai seorang yang berakhlak mulia. Baginda diberi tugas menyampaikan agama Allah kepada manusia agar dengan menganut, berpegang agama Islam, agama Allah, maka dengan berpegangnya itu mereka menjadi akhlak yang mulia. Maknanya bila agama Islam ni dipegang, baru dapat akhlak mulia. Bukan akhlak mulia ni, nak akhlak mulia dulu baru Islam, tak. Dengan Islam dulu baru akhlak mulia ni kita kena faham. Dengan Islam dulu baru akhlak mulia. Nak dapat akhlak mulia tu mesti dengan Islam. Ini sesuai Allah sebut wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Jadi dalam surah Al-Anbiya ayat 101. Ayat 107, 101 atau 107. Beritahu kita, dan tidaklah kami utuskan kau wahai Muhammad melainkan mempunyai akhlak yang teramat mulia. Maknanya, dan tidaklah kami utuskan engkau wahai Muhammad. Engkau Muhammad. Maksudnya apa yang Allah SWT utus kepada baginda Muhammad SAW? Sudah tentu wahyu, ajaran Islam. Tidak kami utuskan engkau wahai Muhammad dengan Islam itu illa rahmatan lil alamin, melainkan menjadi rahmat kepada seluruh alam. Ni dia. Pernah disebut antara apa yang dinukilkan oleh Imam Al-Mawardi, yang diriwayatkan oleh Abu Raud dari Ad-Dhahak. Sesungguhnya orang-orang kafir musyrik, mereka mengutuskan Amir bin Tufail. Lalu Amir bin Tufail jumpa Nabi SAW, berhadapan dengan Nabi ni, orang bijak, intelek, suruh berhujah dengan baginda Muhammad SAW. Bila mana tengok orang masuk Islam bertambah sedikit demi sedikit, penentangan yang kuat, akhirnya mereka ajak berdebat ke macam itu, ajak berhujah. Lalu Amir bin Tufail menyebut kepada baginda sallallahu alaihi wasallam, syaqaqta asana wa sababta alihatana wa khalafta dina abaika, fa in kunta faqiran aghnainaka wa in kunta majnunan dawainaka wa in hawaita imra'ata zawwajnakaha. Dia kata, engkau memecah belahkan kaum kita, engkau mencela Tuhan-Tuhan kita, engkau menyalahi agama nenek moyangmu, maka jika engkau dalam keadaan fakir miskin, ni dia tawarkan Amir bin Tufail tawarkan kepada Muhammad SAW, jika engkau fakir miskin, kami yang boleh mencukupkan kau, memberi kekayaan kepada engkau. Hanya dia tawar kaya harta benda. Jika engkau ada penyakit gila, penyakit sawan gila, kami merawatmu, kami boleh ubatmu, boleh rawat. Jika engkau inginkan perempuan, kami kahwinkan engkau perempuan. Ini mana yang engkau kendaki, mana yang engkau suka. Lalu Nabi SAW bersabda, jawab Amir bin Tufail itu, lastu bi faqir wala majnun wala hawaitum ra'ah, ana rasulullahi ilaikum ad'ukum min ibadatil asnam ila ibadatih. Aku tak fakir, aku tak gila, aku tak ingin perempuan. Aku tak ingin perempuan, artinya buka kaki perempuan. Aku Rasulullah diutus kepada kamu. Ya Allah utus kepada kamu. Aku ajak kamu dari pengibadatan patung berhala, sembahan-sembahan lain, kepada pengibadatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini baginda SAW dakwah begitu. Secara jelas terang, mengajak mereka supaya beriman. Di mana
ayat ini menggambarkan tugas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai yang berakhlak mulia. Baginda bertugas menyampaikan agama Allah sebagai seorang Nabi dan Rasul. Ini kalau kita belajar dalam sekolah agama negeri Johor, dalam kitab Risalah, kitab lama lah. Saya antara generasi yang sempat dengan Muta'al Badrin. Kita sempat tu Muta'al Badrin, saya sempat. Risalah tu Tauhid, kitab-kitab lama. Kemudian lepas tu baru diubah silibus. Diubah silibus. Jadi kita sempat. Sebab tu orang yang lama ni bila sebut mazhab Asy'ariyah, mazhab Maturidiyah, dia tak pelik. Sebab kita belajar memang kita belajar sifat 20. Di mana dinyata pada kita tugas seorang Nabi dan Rasul. Tugas seorang Nabi dan Rasul. Bila disebut Nabi, untuk diri dia. Untuk diri dia. Wahyu tu untuk diri dia. Adapun bila disebut Rasul, untuk disampaikan kepada yang lain. Ini dalam kitab lama lah, Risalah Tauhid. Bila saya ke Azhar, Universiti Azhar dah mentahqiqkan, maknanya dah mentashihkan pandangan yang betul. Yang mana, ialah kalau kita tengok kitab lama macam itulah. Pandangan yang betul adalah tugas Nabi dan Rasul menyampaikan kepada orang lain. Bila sebut Nabi, bukan disimpan untuk diri dia, tidak. Ini kena faham. Nabi dan Rasul mesti menyampaikan. Dia tak boleh simpan untuk diri dia. Cuma yang membezakan dari sudut syariat. Bila sebut Nabi, tak mesti Rasul. Bila sebut Rasul, sudah tentu seorang Nabi. Nabi bermaksud, bila Nabi saja, Nabi ni, perkataan Nabi sendiri dari kata, kalau dari sudut lughah, bahasa, ilmu bahasa, dari kata naba'a yambi'u, nabi'. Naba'a ni bawa berita. Maksud naba'a, bawa wahyu, mesti sampaikan. Nabi' di buah hamzah, asalnya nabi', ujung hamzah, buang hamzah, ditashilkan, dimudahkan menjadi nabi. Jadi bawa berita. Nabi ni bawa berita, bawa perkhabaran, bawa wahyu. Maka bila disebut Nabi yang tidak Rasul, maka membawa ajaran syariat Rasul terdahulu. Dia bawa syariat Rasul terdahulu. Bila disebut Rasul, maka Rasul syariat yang baru. Bila sebut adanya Rasul ni bawa syariat yang baru, bersih, yang sesuai dengan zaman itu. Maka Nabi SAW seorang Nabi, seorang Rasul, bawa wahyu, dalam pada masa yang sama membawa syariatnya, bawa Al-Quran. Yang walaupun Nabi sudah wafat, agama sudah sampai hari kiamat. Wahyu yang kita pakai ni sampai hari kiamat. Maka ini yang perlu kita faham betul-betul. Jadi sebagaimana disebut dalam Tafsir Al-Munir, wa innaka la'ala khuluqin azim, dan bahawasanya engkau wahai Muhammad sungguh mempunyai akhlak yang agung. Ay wa innaka li sahibil khulq al-azim alladhi amarakallahu bihi fil Quran. Ya, artinya bahawasanya engkau wa innaka la sahibul khulq al-azim alladhi amarakallahu bihi fil Quran. Ya, artinya bahawasanya engkau sesungguhnya orang yang mempunyai akhlak yang amat agung, yang Allah perintahkan engkau dengannya di dalam Al-Quran. Melalui akhlak yang agung itu, kau disuruh ikut Quran. Di mana sifat Quran mengadapkan Nabi SAW. Allah ajar Nabi dalam surah Al-A'raf, khuzil afwa wa'mur bil 'urf wa'rid 'anil jahilin. Ambillah kemaafan, beri mudah memaafkan. Ini sifat Muhammad SAW. Dan suruhlah akan perkara yang ma'ruf, yang baik, yang taat, perkara ketaatan. Dan berpalinglah dari orang-orang yang jahil.
Berpalinglah dari orang-orang yang jahil. Maknanya apa? Maknanya dalam dunia ni kita berhadapan dengan ramai orang. Tugas kita menyampaikan, tugas kita berdakwah. Dalam pada masa yang sama kita berhadapan ada orang pandai, cerdik, intelek. Lain caranya. Ada orang awam, netizen, yang jahil, yang tak mengkaji dalam bidang ilmu, yang khusus sebagainya. Maka kita berhadapan dengan cara yang terbaik, cara yang sesuai. Orang kampung macam ni, orang bandar macam ni, dengan sesuai. Maka Nabi SAW berhadapan dengan pertama sekali kaum dia, orang Arab, bangsa Quraisy. Quran dalam bahasa bangsa Quraisy. Maka orang Arab bangsa Quraisy dia faham Quran. Maka Nabi baca Quran. Maka bila berkait dengan masyarakat ajnabi, orang yang bukan Arab, yang tak tahu Arab, maka perlu disyarahkan Quran, dijelaskan Quran. Ini dia. Diterangkan Quran. Di mana Quran mesti disyarah. Pertama sekali Quran disyarah dengan Quran, ada tafsir Al-Quran bil Quran. Itu pertama. Yang kedua Quran disyarah dengan hadis Nabi. Quran dengan tafsir hadis Nabi. Yang ketiga dengan asar, riwayat asar sahabat tabi'in, yang lebih dekat dengan Nabi SAW. Ini dia. Ini konsep tafsir secara riwayah. Maka bila dah ada penguasaan ini, barulah apa yang disebut secara dirayah. Asasnya tafsir secara riwayat. Ya, betul. Sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini dia. Bukan tafsir sendiri, bukan. Tidak. Maka Quran ini dapat dipaham. Imam At-Tabari menyebut, pertama Quran ini dipahami oleh orang Arab. Ada ayat Quran yang orang Arab faham. Dia baca, dia faham. Ini dia. Dia baca, dia faham. Yang kedua, orang Quran ini boleh dipahami oleh orang yang jahil. Macam mana pula orang jahil boleh faham Quran? Yang ini orang yang macam orang Islam dalam perkara al-ma'lum minad-din bid-darurah. Perkara yang diketahui dari agama tu suatu kewajipan. Perkara yang diketahui dari agama tu satu kewajipan. Contoh apa? Solat. Solat, tahu Quran beritahu suruh solat. Kalau jahil kita tahu. Kalau tak tahu tentang Quran, tapi kita tahu Quran beritahu suruh solat, suruh puasa, suruh zakat, suruh haji. Quran beritahu, kita tahu. Kita tak boleh menolak perkara itu. Kalau kita jahil, kita wajib tahu dalam perkara-perkara pokok dalam agama. Itu yang kedua. Yang ketiga, Quran hanya diketahui oleh ulama'nya. Alim ulama'. Alim ulama' bukan sekadar bidang ilmu bahasa, nahwu, sharaf, ilmu balaghah, ilmu ma'ani, ilmu badi', ilmu bayan. Ilmu apa, macam-macam lah berkait dengan ilmu bahasa. Dari sudut uslub bahasa Quran, dari sudut i'jazul Quran dan macam-macam. Dalam pada masa yang sama tahu ilmu tadi, ilmu riwayah, ilmu dirayah. Tahu ilmu dari sudut fiqh, usul fiqh. Tahu dari sudut ilmu sirah, ilmu sejarah. Tahu dari sudut macam-macam untuk fahamakan Al-Quran itu. Ini ulama'nya, pewaris Nabi. Yang keempat, ilmu tak ada orang lain tahu tentang Quran melainkan Allah SWT. Allah Ta'ala lebih tahu semuanya lah. Tak ada, Allah lebih tahu semuanya. Ulama' pun tak tahu. Kita suruh beriman aja. Lebih-lebih lagi dalam perkara sam'iyat, perkara ghaib, suruh beriman aja, suruh percaya aja. Ini je. Walaupun orang ada ilmu, kalau tak beriman, tak jadi apalah. Tak ada petunjuk. Ini dia. Sebut dalam hadis riwayat Ad-Dailami. Man izdada ilma
lam yazid lam yazdad huda wa lam yazid minallahi illa bu'da. Barang siapa yang bertambah ilmu dalam pada masa yang sama tak tambah petunjuk. Macam kita tengok ahli kitab ada ilmu tentang kenabian Muhammad SAW, tapi tak ada petunjuk, tak beriman. Bukan beriman ni bukan sekadar percaya saja, dengan yakin, dengan penuh keyakinan, ini iman. Percaya dengan penuh yakin, ini iman. Banyak ilmu, tambah ilmu, tak ada petunjuk, nescaya tidak bertambah dari Allah petunjuknya, melainkan jauh dari petunjuk Allah. Ini dia penting petunjuk. Kita nak belajar ilmu dengan petunjuk. Ini dia. Sebab tu melalui guru-guru yang mursyid. Riwayat Imam Ahmad, Muslim, Abu Daud, An-Nasai dari Aisyah annaha su'ilat annaha su'iltu an khuluqin Nabi SAW. Kata Aisyah bahawasanya annaha su'ilat an khuluqin Nabi SAW. Bahawasanya ia Aisyah ditanya, su'ilat an khuluqin Nabi SAW, tentang akhlak Nabi SAW, budi pekerti Nabi SAW. Faqalat, lalu Aisyah radhiyallahu anha berkata, kana khuluqu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam al-Quran au kana khuluquhul Quran amma taqra wa innaka la'ala khuluqin azim. Aisyah kata, jawab, adalah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Quran, atau adalah akhlak baginda sallallahu alaihi wasallam Quran. Akhlak baginda Quran, kata Aisyah. Adapun beliau membaca, Aisyah membaca ayat wa innaka la'ala khuluqin azim, dan bahawasanya engkau sesungguhnya mempunyai akhlak yang teramat agung. Ini dia. Kemudian dinyata juga adalah riwayat Sahihain, riwayat Al-Bukhari dan Muslim, dari Anas, Sayyidina Anas, sebagai pembantu Nabi SAW. Seorang pembantulah yang dekat dengan Nabi SAW, mengatakan, khadimtu Rasulullah SAW asyara sinin maqala li ufuqat wala qala li syai'in fa'altuhu lima fa'altahu wala li syai'in lam af'alhu ala fa'altahu. Aku berkhidmat dengan Nabi SAW 10 tahun jadi pembantu Nabi. Tidaklah baginda mengatakan kepadaku uf ni maknanya kalau ni cakap hey, oi, gitu. Dia tak kata macam tu lah. Tak ada macam tu. Macam bahasa kita, rauf lah. Tak ada, bukan yang ada makna, yang tak ada makna. Gitu. Teguran-teguran begitu Nabi tak. Kita ni biasalah. Kita biasalah. Baginda tidak. Dan tidaklah mengatakan kepada sesuatu yang aku lakukan, yang aku buat, lima fa'al tahu. Nabi tak kata macam tu. Kenapa engkau buat macam ni? Kalau jadi buah majikan biasa kata, kenapa buat macam ni kan? Tapi ni dengan pekerja dia, Anas ni pekerja dia, pembantunya. Anas buat macam mana pun Nabi tak kata kenapa engkau buat macam ni. Nabi tak kata macam tu. Ni jauh kita. Dan tidaklah bagi sesuatu yang aku tidak melakukannya, aku tak buat. Sepatutnya buat, aku tak buat. Ala fa'al tahu, mengapa engkau tak buat? Tapi sampai tak macam tu. Sikap baginda sallallahu alaihi wasallam sangat jauh dari kita. Wa akhraja Ahmad an Aisyah. Ahmad meriwayatkan dari Aisyah, katanya, ma daraba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biyadihi
khadiman lahu qat wala daraba imra'ah wala daraba biyadihi syai'an qat illa ayyujahida fi sabilillah wala khuyira bihi wala khuyira baina syai'aini qat illa kana ahabbuhuma ilai aisarahuma hatta yakuna ithman fa idza kana ithman kana ab'adun nas minal ithm walan taqama li nafsihi min syai'in yu'ta ilaihi illa an tuntahaka hurumatillah fayakun huwa yantakimu lillahi azza wa jalla. Baginda Rasulullah SAW tidak memukul dengan tangannya khadimnya sama sekali. Dia tak pernah pukul pembantunya, hambanya, tidak. Tidak pernah pukul perempuan. Tidak memukul dengan tangannya apa-apa pun sama sekali, melainkan atas sebab berjihad pada jalan Allah. Sebab jihad. Dan tidaklah dipilihnya dua perkara sama sekali, melainkan yang paling disukai keduanya, yang paling mudah. Baginda kalau antara yang sulit dengan yang mudah, yang susah dengan yang mudah, Nabi akan pilih yang mudah, jalan yang mudah. Melainkan dalam perkara dosa. Dalam perkara dosa, baginda tinggalkan langsung. Kalau orang yang terlibat dengan dosa, Nabi tinggalkan terus. Dan tidaklah baginda sallallahu alaihi wasallam membalas sesuatu yang berlaku kepadanya. Tindakan-tindakan baginda tidak membalas dengan sifat marah, melainkan perkara-perkara yang berhubung dengan hukum agama, berkait dengan pelanggaran agama Allah, maka baginda SAW akan membalasnya, akan bersifat tegas, sifat marah, kerana Allah Azza wa Jalla. Dalam perkara agama, baginda sallallahu alaihi wasallam menunjukkan sikap ketegasan yang ada pada diri baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan dalam riwayat menyebut, riwayat Imam Ibnu Katsir, dari Ibnu Umar, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, innallaha ba'athani rahmatan muhdah bu'ittu bi rab'i qaum wa khafdi akharin. Sesungguhnya Allah mengutuskan kepadaku rahmat, sebagai rahmat. Aku ni diutus sebagai rahmat, muhdah, dan merupakan hadiah yang didatangkan oleh Allah SWT. Aku ni rahmat, aku ni hadiah. Aku ni hadiah. Bu'iftu bi raf'i qaum. Aku diutus untuk mengangkat kedudukan darjat kaum itu. Kaum tu jadi mulia. Aku ni, dengan sebab aku ni, kaum tu jadi mulia. Wa khafdi akharin, dan dengan sebab aku diutus juga menyebabkan kaum-kaum itu dihinakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya apa? Kalau kita ikut Nabi SAW, ajarannya, Allah utuskan Nabi pembawa rahmat Islam, kita ikut, kita dapat rahmat, kita dapat hadiah, kita dimuliakan oleh Allah. Tapi kalau kita membelakangkan Nabi SAW, maka kita tak dapat rahmat, tak dapat hadiah, dihinakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab Nabi ni diutus bukan utus saja-saja macam tu, tidak, melainkan kita mendapat rahmat, dapat hadiah dari Allah Subhanahu Wa Taala. Fasatubsiru wa yubsirun, maka kelak engkau akan melihat, dan mereka orang-orang yang kufur ingkar pun akan melihat. Imam Ibnu Katsir menyebut, ai fasata'lamu ya Muhammad wa sayalamu mukhalifuka wa mukadzibuka manil maftun ad-dal manil maftun ad-dal minka wa minhu
wa adzaqa qawli ta'ala saya'lamuna ghadan minal kadzabil ashir wa qawlihi ta'ala wa ka qawlihi ta'ala wa inna au iyyakum la'ala hudan au fi dhalalin mubin. Ya, artinya engkau wahai Muhammad akan mengetahui, begitu pula orang-orang yang menentang dan mendustakanmu wahai Muhammad, siapakah yang gila lagi sesat, apakah engkau atau mereka sendiri. Ini dia. Ini. Engkau wahai Muhammad tahu, begitu juga orang yang menentang dan mendustakanmu tahu. Jadi siapa yang gila lagi sesat? Apakah engkau atau mereka sendiri? Ayat ini semakna juga dengan firman-Nya, saya'lamuna ghadan manil kadzabu manil kadzabul ashir. Kelak mereka akan mengetahui siapakah yang sebenarnya amat pendusta lagi sombong. Dan melalui firman-Nya juga dalam surah Sabah ayat 24, wa inna au iyyakum la'ala hudan au fi dhalalin mubin. Dan sesungguhnya kami atau engkau, sesungguhnya kami atau kamu orang-orang musyrik pasti berada dalam kebenaran atau dalam kesesatan yang nyata. Kami atau kamu orang musyrik, siapa yang benar, siapa yang sesat. Riwayat Imam Ibnu Katsir juga menukilkan, qala Ibnu Jurayj, qala Ibnu Abbas fi hadzal ayah sata'lamu wa ya'lamuna yaumal qiyamah. Ibnu Jurayj mengatakan bahawa Ibnu Abbas telah mengatakan berkait dengan makna ayat ini bahawa engkau akan mengetahui dan mereka akan mengetahui di hari kiamat nanti. Fasatu busiru wa yubsirun, maka engkau melihat, mereka pun melihat. Mereka dan engkau tahu besok hari kiamat nanti siapa benar, siapa salah. Imam Al-Mawardi menyebut fihi wajhani, padanya dua makna, ahaduhuma fasatara wa yarawna yaumal qiyamah hina yatabayyana al-haqq wal batil. Maka kelak engkau melihat, mereka pun melihat hari kiamat pada masa jelas terang, yang hak dan yang batil. Asani, yang kedua menurut Imam Al-Mawardi, kalau Ibnu Abbas maknahu fasata'lamu wa ya'lamuna yaumal qiyamah. Ibnu Abbas mengatakan maknanya maka engkau akan tahu dan mereka juga akan tahu di hari kiamat kelak. Bi ayyikumul maftun, siapa di antara kamu yang gila? Kata Imam Ibnu Katsir, wa qala al-Aufi an Ibni Abbas bi ayyikumul maftun, ay al-majnun. Wa kadza qala Mujahid wa ghairuhu. Al-Aufi telah meriwayatkan dari Ibnu Abbas kaitan dengan makna firman-Nya bi ayyikumul maftun, siapa di antara kamu yang gila. Makna al-maftun ialah gila, ay al-majnun, gila. Ini disebut oleh Mujahid dan lain-lainnya. Wa qala Qatadah wa ghairuhu bi ayyikumul maftun ay aula bisyaitan. Berkata pula Qatadah dan selainnya, siapakah di antara kamu yang gila? Bi ayyikumul maftun, siapakah di antara kamu yang gila? Ay aula bisyaitan, ya artinya yang telah mempercayai akan syaitan. Yang ini orang yang terpedaya dengan syaitan, pujuk rayu syaitan, yang ikut syaitan. Imam Ibnu Katsir menyebut lagi, wa makna al-maftun zahir ay alladhi qad iftatana
anil haqqa wa dhalla anhu wa innama dakhalat alba fi qawli bi ayyikum litadulla ala tadminil fa'al fi qawlihi fasatubsiru wa yubsirun. Makna maftun sudah jelas, ia artinya orang yang terpedaya hingga menyimpang dari jalan yang benar dan sesat jauh darinya. Sesungguhnya huruf ba, dalam perkataan bi ayyikumul maftun, bi ada huruf ba tu awal, bi ayyikumul maftun, bi tu huruf ba tu memasuki lafaz ayyukum. Jadi bi ayyikum dalam huruf ba tu untuk menunjukkan makna ala tadminil fa'li, untuk menunjukkan makna mengerjakan, makna perbuatan, mengerjakan, yang berkait juga dengan firman-Nya yang sebelumnya, fasatubsiru wa yubsirun, maka kelak kamu akan melihat dan mereka orang-orang yang kufur ingkar pun melihat. Imam Ibnu Katsir menyebut wa taqdiruhu fasata'lamu wa ya'lamuna au fasatukhbiru wa yukhbiruna bi ayyikumul maftun. Wallahu a'lam. Di mana menyatakan kita makna maftun, makna daripada sini yang dikatakan apa, ala tadminil fa'li, mengerjakan tadi, yang artinya kelak kamu akan mengetahui dan mereka pun akan mengetahui, lalu kamu akan diberitahu dan mereka juga akan diberitahu, dikhabarkan bahawa siapakah dari kamu yang mengerjakan perbuatan fitnah. Itu maksud mengerjakan. Maftun juga dengan maksud fitnah, perkara yang fitnah. Hanya Allah Subhanahu wa taala yang mengerti maksud yang lebih benar. Namun disebut oleh Imam Al-Mawardi fihi arba'a aujah, padanya 4 makna. Ini simpul yang disimpulkan oleh Imam Al-Mawardi. Ahaduha yakni al-majnun qalau ad-dhahab. Yang pertama yang artinya al-majnun, gila, al-maftun, gila. Siapakah yang gila di antara kamu? Kata ad-dhahab. Athani ad-dalu qalahul Hasan. Yang kedua, Al-Hasan mengatakan, ini Al-Hasan Al-Basri, ad-dalu, siapakah di antara kamu yang sesat? Yang gila tadi ad-dhahab kata, yang sesat Al-Hasan kata. Mujahid kata as-salid asy-syaitan qalahu Mujahid. Mujahid kata yang tergoda dengan syaitan. Siapa di antara kamu yang tergoda dengan syaitan, yang ikut syaitan? Yang keempat, ada pendapat yang keempat menyebut al-mu'azzab, siapa di antara kamu yang akan diazab. Al-maftun juga masuk yang diazab, sesuai dengan apa yang disebut dalam surah Az-Zariyat ayat 13, yaumahum 'alan nari yuftanun, di hari mereka ke atas api neraka itu mereka diseksa, mereka diazab. Yuftanun dengan maksud yu'azzabun. Yuftanun tadi al-maftun, diazab, al-maftun diazab, dibakar, diazab, dibakar dengan api neraka Allah Subhanahu wa taala. Jadi maknanya gila. Ada yang kata siapa di antara kamu yang gila, siapa di antara kamu yang sesat, siapa di antara kamu yang ikut syaitan, tergoda dengan syaitan, siapa di antara kamu yang besok diazab oleh Allah di hari kiamat. Maka buktinya besok di hari kiamat kelak. Kita cakap sekarang ni dunia, aku betul, aku salah. Besok siapa? Betul salah tu siapa? Ini dia. Kedua, ayat ini merupakan peringatan kepada kaum musyrikin dan menyatakan dengan pasti bahawa mereka benar-benar dalam keadaan sesat, kerana tidak berapa lama lagi akan kelihatan kebenaran ajaran agama yang dibawa Nabi Muhammad SAW. Akan kelihatan kekuatan Islam dan kelemahan kaum musyrikin. Kaum muslimin akan mengalahkan mereka, bahkan di dunia lagi. Jangan cerita kiamat tu, dalam kubur lagi. Man rabbuka, man nabiyuka wa rasuluka, ma dinuka, siapa Tuhanmu? Besok nak jawab apa dalam kubur lagi? Siapa nabi dan rasulmu?
Apa agama kamu? Apa nak jawab kat kubur? Kat dunia Allah akan memenangkan mereka yang menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala. Dalam keterangan ini jelas bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak gila, tetapi orang yang kufur ingkar, yang menolak kebenaran dan terus-menerus mengikuti hawa nafsu, itulah yang sebenarnya kehilangan akal yang sehat. Perkara ini amatlah bahaya bagi mereka, kerana sikap dan pendirian yang salah ini akan membawa kehancuran dan kehinaan bagi mereka. Di dunia mereka akan kehilangan pengaruh dan kekuasaan, seperti yang berlaku dalam peperangan macam perang Badar, perang Khandaq dan sebagainya. Di akhirat mereka pasti menyesal dengan kesesatan mereka, kerana akan mendapat siksaan yang pedih kerana menolak ajakan yang dibawa melalui dakwah Nabi Muhammad SAW. Di hari kiamat semua perbuatan manusia dihisap, ditimbang dan diperlihatkan kepada masing-masing mereka. Di saat itu kaum musyrikin melihat dengan nyata siapakah di antara mereka yang benar, apakah Rasul yang mereka tuduh gila ataupun mereka sendiri. Di sini nampak jelas bahawa Nabi Muhammad adalah benar, sedangkan mereka dilemparkan ke dalam neraka jahanam. Saya'lamuna ghadan manil kadzabul asyir. Kelak mereka akan mengetahui siapa yang sebenarnya sangat pendusta dan sombong itu. Mereka akan mengetahui. Sama juga zaman hari ini. Kalau Nabi SAW nak jatuhkan kredibiliti baginda Muhammad SAW, dia kata gila, dia kata tukang sihir, dia kata macam-macam. Zaman hari ni alim ulama, dia kata juga macam-macam. Zaman hari ni ada orang netizen awam yang mengatakan zaman ni kalau kita nak ikut ulama pun, ulama bukan betul sangat. Macam kita dengar asatizah agamawan diuji macam-macam fitnah. Ada juga agamawan yang memang terhanyut dengan keduniaan, yang dihasut syaitan. Ada yang tak betul sebagainya. Tapi bila ada yang tak betul, Allah datangkan juga yang betul. Jadi kita kira hukum semua. Yang silap orang hari ni dihukum semua. Hari ni dia tak tahu nak ikut siapa. Dia kata nak ikut ustaz-ustaz pun ramai tak betul. Dah tu nak ikut siapa? Carilah yang betul. Bila di akhir zaman keadaan ini menjadi sunnah perjuangan Islam, nak menegakkan agama Allah menjadi sunnah, di mana bila datang Allah datangkan golongan yang batil, dalam pada dalam pada masa yang sama juga didatangkan golongan yang hak. Kita nak bersama yang hak tu, ni kita kena faham. Seterusnya firman Allah, inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Sesungguhnya Tuhanmu, dialah yang paling mengetahui siapa yang sesat dari jalannya, dan dialah yang paling mengetahui orang-orang yang mendapat petunjuk. Ibnu Katsir menyebut ai huwa ya'lamu ta'ala ayul fariqaini minkum wa minhum huwal muhtadi wa ya'lamul hizb ad-dall anil haqq. Allah mengetahui siapa di antara kedua golongan itu, yang artinya kamu dan mereka yang mendapat petunjuk, dan dia mengetahui siapa golongan yang sesat dari kebenaran. Allah tahu. Allah tegaskan lagi kenyataannya pada ayat yang dahulu, mengatakan kepada Nabi Muhammad SAW bahawa orang-orang musyrik itu pasti mengetahui perbuatan-perbuatan yang nyata yang telah dilaksanakannya, pasti tahu di hari kiamat kelak. Allah dan baginda Muhammad SAW, Rasulnya, lebih mengetahui siapa yang menyimpang dari jalan yang benar yang telah dibentangkan untuknya, sehingga mereka memperoleh kesengsaraan hidup di dunia dan di akhirat. Allah mengetahui pula siapa yang mengikuti jalan yang benar sehingga memperoleh segala yang mereka inginkan, iaitu kebahagiaan hidup di dunia dan di akhirat.
tindakan orang-orang yang menyimpang dari jalan yang benar. Kerana itu mereka akan merasakan kesengsaraan di dunia bagi musuh, seperti kekalahan dalam peperangan, kehancuran kepercayaan mereka, dan di akhirat mereka mendapat azab yang mak pedih. Sebab tu Allah janji kemenangan kepada mereka yang beriman dan beramal soleh. Dalam surah An-Nur Allah sebut, wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus solihat la yastakhlifannahum fil ard kama stakhlafal ladzina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladzi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yusyrikuna bi syai'a wa man kafara ba'da dzalika fa ulaika humul fasiqun. Allah menjanjikan kemenangan kepada orang yang beriman dan beramal soleh di kalangan kamu. Syaratnya iman dan amal soleh. Iman apa yang ada dalam hati, beramal dengan ajaran Islam. Sesungguhnya dia pasti menjadikan khalifah di kalangan mereka di muka bumi Allah, sebagaimana Allah jadikan khalifah umat yang terdahulu dari kalangan mereka. Dan sesungguhnya pasti Allah meneguhkan, yakni dapat memerintah untuk mereka melalui agama mereka, agama yang Allah redha untuk mereka. Mereka memerintah dengan agama Allah. Dan sesungguhnya pasti orang yang beriman dan amal soleh, Allah gantikan mereka dari sesudah rasa ketakutan mereka kepada keamanan. Allah sebut, mereka mengabdikan diri kepadaku, tidak mereka mensyirikkan kepadaku dengan sesuatu yang lain. Dan barang siapa mengingkari setelah itu, ingkari setelah itu, maka mereka itu termasuk orang-orang yang fasik. Begitu juga Allah Subhanahu wa taala sebut dalam surah Al-Fathu, ayat awal, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu 'alaika wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansurakallahu nasran 'aziza huwallazi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim walillahi junudus samawati wal ard wa kana Allahu aliman hakima. Sesungguhnya kami telah membuka pada perjuanganmu wahai Muhammad satu jalan kemenangan yang jelas nyata, fatham mubina. Allah, inna fatahna, sesungguhnya kami telah beri kemenangan. Fi'lul madi, perkara yang pasti berlaku. Makna kemenangan Islam ni pasti berlaku. Kemenangan yang dengan sebabnya Allah mengampunkan salah dan silapmu yang telah lalu dan yang terkemudian, dan menyempurnakan nikmatnya kepadamu, serta menambahkan engkau hidayah ke jalan yang lurus dalam mengembangkan Islam dan melaksanakan hukum-hukumnya. Dan dengan sebabnya Allah memberikan engkau pertolongan untuk mencapai kejayaan dengan sepenuh-penuh dan sehandal-handal pertolongan yang tidak ada bandingannya. Tuhan yang membuka jalan kemenangan itu, dialah yang menurunkan semangat tenang, tenteram ke dalam hati orang-orang yang beriman semasa mereka merasa marah terhadap angkara musuh, supaya mereka bertambah iman dan yakin berserta dengan iman dan keyakinan mereka yang sedia ada, padahal Allah Maha menguasai segala tentera di langit dan di bumi, adalah Allah Tuhan yang Maha mengetahui lagi bijaksana. Di mana ayat ini diriwayatkan oleh Al-Hakim dan lain-lain yang bersumber dari Al-Miswar bin Al-Mikrimah dan Marwan bin Al-Hakim, bahawa surah Al-Fathu dari awal sampai akhir diturunkan dalam peristiwa Hudaibiyah, suatu tempat di antara Mekah dan Madinah. Bila Nabi SAW dan para sahabat peristiwa Hudaibiyah, mereka berbai'ah, janji setia
oleh kerana mereka tak dapat masuk ke Mekah, maka mereka kena tahallul, kena sembelih binatang korban. Pada masa tu marah, ada yang marah. Siapa? Umar, Saidina Umar rasa marah, beritahu Nabi, bukankah kita benar, mereka salah. Ini dia. Siapa berkata begitu? Ayat ni turun beritahu jaminan kemenangan Islam. Jaminan kemenangan Islam. Allah juga sebut dalam surah Sad sikit lagi. Yuriduna liyutfi'u nurallahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu 'ala ad-dini kullih walau karihal musyrikun. Ya ayyuhallazina amanu hal adullukum 'ala tijarah tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakin thayyibatan fi jannati 'adn dzalikal fawzul 'azim wa ukhra tuhibbunaha nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Allah kata, mereka sentiasa berusaha hendak memadamkan cahaya Allah, cahaya agama Islam dengan mulut-mulut agenda mereka. Musuh-musuh yang macam-macam hari ni dengan agenda yang macam-macam, propaganda yang macam-macam. Sedang Allah tetap menyempurnakan cahaya agamanya. Allah akan sempurnakan, Allah akan menangkan. Sekalipun orang-orang yang berdiri di atas dasar kufur membenci hal demikian. Dialah yang mengutus Rasulnya Muhammad SAW dengan membawa hidayah, petunjuk dan agama yang benar, agama Islam, supaya ia memenangkannya dan meninggikannya atas segala agama yang lain. Walaupun orang-orang yang berdiri di atas dasar syirik membenci, tak suka. Wahai orang-orang beriman, maukah aku tunjukkan sesuatu perniagaan, suatu bisnes? Ya ayyuhallazina amanu hal adullukum ala tijarah. Allah tawar satu bisnes, suatu yang ada keuntungan. Apa keuntungannya? Tunjikum min azabin alim, yang dapat menyelamatkan kamu dari azab yang amat pedih. Maksudnya jauh daripada neraka. Jauh neraka, tempatnya syurga, iaitu kamu beriman kepada Allah dan Rasulnya, serta kamu berjuang membela dan menegakkan agama Allah dengan harta benda dan diri kamu. Yang demikian itulah yang lebih baik bagi kamu jika kamu hendak mengetahui hakikat yang sebenar. Ni syarat beriman kepada Allah dan Rasulnya, berjuang pada jalan agama Allah. Dengan itu hasilnya Allah akan mengampunkan dosa-dosa kamu dan memasukkan kamu ke dalam taman-taman yang mengalir di bawahnya beberapa sungai, serta ditempatkan kamu di tempat tinggal yang baik dalam syurga adna yang penuh nikmat. Itulah kemenangan yang besar. Zalikal fawzul azim. Kemenangan hakiki, syurga nanti sudah pasti. Wa ukhra tuhibbunaha. Allah bukan sebut syurga saja, Allah beritahu wa ukhra tuhibbunaha, dan ada juga limpah kurniaan yang kamu sukai. Ada yang kamu suka yang hari ini. Nasrum minallah, iaitu pertolongan dari Allah. Wa fathun qarib, dan kemenangan yang cepat. Wa basyiril mu'minin, dan sampaikanlah berita kepada orang-orang yang beriman. Syaratnya beriman. Allah sebut wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin dalam surah Ali Imran. Janganlah kamu rasa lemah, jangan rasa sedih hati, padahal kamulah orang-orang yang paling tinggi darjatnya jika kamu orang-orang yang beriman. Allah sebut juga dalam surah An-Nisa, wala tahinu fi ibtigha'il qaum in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna minallahi ma la yarjun
Wa kana Allahu aliman hakima. Dan jangan kamu rasa lemah di dalam berhadapan dengan musuh. Mengejar musuh, berhadapan dengan musuh. Jika kamu dalam keadaan derita yang kamu alami, maka sesungguhnya mereka musuh mengalami derita sebagaimana kamu rasa derita. Kamu rasa lemah, kamu rasa penat, kamu rasa derita, kamu rasa malat nak sampai ke agama, rasa susah, ada ujian. Kamu kena ingat musuh juga susah nak hadapi kamu. Padahal kamu mengharap dari Allah apa yang mereka tak harapkan. Kita ada Allah. Dan adalah Allah Maha mengetahui lagi Maha bijaksana. Jadi saya rasa cukup setakat itu. Aku li qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Panjang lagi nak cakap tapi cukup. Kita sama-sama berdoa. A'udzubillahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma innaka ta'lamu anna hadhil quluba qad ijtamat ala muhabbatik wa iltaqat ala ta'atik wa tawahadat ala da'watik wa ta'ahadat ala nasrati syariatik wa thikillahum rabitataha wa thikillahum rabitataha wa adimuddaha wa hadi'a subula wa amla'a binurikal ladzi la yakhbu wasyrah sudura bi fadhil imani bik wa jamil tawakkuli alayka wa ahya bi ma'rifatik wa mitnal syahadati fi sabilika innaka ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Allahumma kshif 'anna al-bala'a wal waba' wal fahsya ma la yakshifu ahadun ghairuk. Tasanna bi 'izzati wal jabarut wa tasamna bi rabbil malakut wa tawakkalna 'ala al-hayy alladhi la yamut. Isrif 'anna al-adha innaka 'ala kulli syai'in qadir. Isrif 'anna al-adha innaka 'ala kulli syai'in qadir. Isrif 'anna al-adha innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma ihfazna wal muslimin. Ya Allah, berilah penjagaan pemeliharaan-Mu kepada kami dan seluruh orang-orang Islam. Wa qina wa iyyahum syarrul makhawif ajma'in. Dan peliharalah kami dan akan mereka orang Islam dari perkara yang keburukan yang kami takuti. Wa hafazna minal fitani wal waba'i wa syururil ghawgha'i wa saulatiz zalimin. Dan peliharalah kami dari fitnah-fitnah ujian dan wabak penyakit dan juga kesengsaraan rakyat dan juga serangan musuh yang zalim. Wa ja'alna min syarri ma qadaitahu salimin. Ya Allah, jadikanlah kami orang-orang yang selamat dari segala keburukan. Allahumma syrif 'anna al-qahta wal ghala wal waba wa jami'a anwa'il bala bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, Tuhan yang Maha Pemurah, hindarkanlah kami daripada kemarau, kelaparan, dan juga daripada ekonomi yang tak stabil menyebabkan barang harga naik mahal. Dan juga hindarilah kami daripada wabak penyakit. Hindarilah kami daripada segala bala ujian. Wahai Tuhan yang Maha Pemurah, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina min ladunka rahmah innaka anta Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.